Okey, selamat pagi. So, pagi ni baru balik kerja. So, hari ni aktiviti kita ada game bola sikit. Lawan antara shift C dengan shift A. So, jadi kita tengok lah. So, tengah prepare. Tunggu lagi beberapa orang yang datang. So, jadi kita gerak lah. So, ada yang prepare dah nak gerak lah tu. So, kita gerak, kita jumpa kat sana. Serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. Okay, Dok. Itu pun tak pergi gambar ni, video. Beli video lah, support. So, ni padang dia. Padang dia, ha. Bukan pada rumput ni, pada kapek ni. Okay, okay lah. Tengah-tengah bandar kota raya kita. So, jom kita tengok ke dalam. Yang tak play ni tak payah tahu. Tak, mana tu sampah? Tahu, letak pasti. Yang lepas tiga. Okay. Cik, ni ada lagi ya? Cik, kau
Kerapek dia. Dia. Hey. Dia pisang ah, nampak. Oh, lama pisang, pisang tak ada. Aduh, seluar aku nak bombo. Eh, asal seluar kali sama tak? Seluar apa nak bombo? Petang baju. Bot. So okay, kita tengah tunggu player. Ada lagi tak sampai? Ada lagi yang tak sampai. So, kalau korang tengok bau di sana tu, tu lah semua tim-tim dari lain lah. Kita akan lawan sekejap lagi. Haa, coach, coach, ada cakap apa tak? Hehehe. Ayo. Kobe FC vs Jepang FC. Padu bosku. So, kepada korang jangan lupa habis tonton sampai habis lah video ni. Okay, so kita tengok tunggu sampai game mula nanti. Ambil ke mana lah. So, kita stretching dulu. Kita stretching dulu. Buat tak tahu je lah, kata stok kita ada. Ikutlah dia bagi kau. Sebab kalau tim belah sana pun dia orang tengah warming. Tengah warming pula. Tu mungkin cacing tu. So kita stretching dulu. Okay, kita mulakan game. Tak ada peluang lah. Tengok game. Lala. Ah!
Apek! Kamu! Dah habis, kita akan continue mas kedua. So kita tunggu game yang kedua pula. Ini alright, set game kedua. Player semua nampak dah macam penat lah, tapi kita push. Kita gantikan orang lain.
Saya kata continue. So game kita dah habis. Video mi. So game dah habis. So kebenangan berpihak kepada Chiefs. Lah, kita kalah untuk bahan kena 2-1. 2-1. Aduh. So kita jumpa untuk next video. Jangan lupa like and subscribe. Bye-bye. Serenade each other with careless melodies.